Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya. Misteri jam 12 dah bermula. Jangan tak dengar ya. Misteri jam 12. Saudara, berikut ini merupakan satu kisah yang dikongsi sama dari kiriman email yang saya terima, yang telah pun dikirimkan emailnya kepada saya melalui alamat ria@mediacorp.com.sg. Kiriman email ini datangnya dari seorang teman pendengar kita yang menetap di Amsterdam. Kiriman dari Juliana Barnett yang berkongsi pengalaman misteri beliau ketika beliau dan suami baru saja berpindah di salah sebuah cottage di kawasan Amsterdam. Kisah peristiwa yang saya ingin ketengahkan ini memang cukup menyeramkan. Pada mulanya bila saya sampai di Amsterdam dan dapat rumah yang baru, sebuah cottage di kawasan pendalaman, saya memang tidak fikir kawasan negeri barat ini mempunyai makhluk halus sama seperti orang dipercayai oleh orang-orang Asia kita. Bila sampai, memang rumah yang suami saya beli memang besar sangat-sangat. Sama macam filem-filem yang kita tengok, bilik yang banyak dengan halaman yang luas, kiri kanan belakang dipenuh dengan pokok-pokok, hutan-hutan tebal. Peristiwa yang saya alami pada malam yang pertama, saya tinggal di dalam rumah yang mempunyai, bayangkan Kisi, 8 bilik, termasuk juga tandas dan bilik tidur. Selain dari itu, ada juga 2 ruang tamu serta basement dan juga mempunyai halaman yang begitu luas sangat-sangat. Malam yang pertama, saya tidur bersama dengan suami saya. Rumah itu hanya didiami oleh kami berdua sahaja. Saya tak boleh tidur Kisi, sebab mungkin keadaan yang berbeza sangat-sangat dari rumah saya sebelum ini. Saya terdengar beberapa kali orang turun naik tangga, lari, hentak kaki dan sebagainya. Jadi Kisi, saya kejutkan suami saya katakan pada suami yang saya tidak boleh tidur. Suami saya bangun dan tanya kenapa. Saya memberitahu suami yang saya ada terdengar tapak kaki orang berlari turun naik tangga. Bayangkan bila suami saya bangun, temankan saya, sedarkan diri, temankan saya untuk lebih kurang setengah jam. Bunyi orang lari pun tak boleh dengar Kisi. Suami saya kata mungkin saya kepenatan dan mungkin saya tidak biasa dengan keadaan rumah baru ini. Dia suruh saya tidur. Kemudian saya cuba lelapkan mata. Suami saya dah nyenyak tidur masuk alam mimpi. Saya masih belum boleh pejamkan mata saya. Malam tu saya tak boleh tidur. Terdengar bunyi tapak kaki turun naik, lari tangga atas ke bawah. Saya sampaikan cekalkan hati, beranikan diri. Saya keluarkan bedak Kisi. Bedak itu saya letakkan, saya taburkan bedak tersebut di sepanjang tangga sampailah ke bilik tidur. Casey, bila saya dengar orang turun naik tangga, kemudian saya terus kejutkan suami saya buat kali kedua. Saya kata pada suami, tadi saya ada taburkan bedak, mari kita tengok. Kalau betul lah ada orang, mesti ada bekas tapak kaki. Bila saya dengan suami bangun dari katil, keluar dari bilik menuju ke arah tangga, bayangkan, alangkah terperanjatnya, suami dengan saya terperanjat sangat. Bedak berselerak macam ada orang lari dan ada tapak kaki kecil. Ada budak kecil ataupun anak kecil dalam rumah yang kami tinggal. Bila lihat di luar, memang cukup menyeramkan. Bunyi cingkrik begitu kuat. Malam yang gelap gelita. Satu rumah gelap, hanya bercahayakan lampu di hadapan halaman rumah saja. Suami tengok saya tengok suami. Suami tanya, bila kau taburkan bedak? Saya kata tadi bila abang dah tidur, saya letakkan bedak. Kisi, malam tu saya dengan suami tiba-tiba tak boleh tertidur Kisi. Terngiang-ngiang seolah-olah wajah anak kecil di minda kami. Sedang kami duduk, cuba fikirkan apa yang boleh kami lakukan, terdengar suara budak kecil sedang menangis dalam rumah. Kemudian bunyi orang lari naik atas turun bawah.
saya dengan suami, ia tak boleh tidur satu malam. Keesokan harinya, suami saya telah pun mendapatkan bantuan daripada seorang teman yang datang untuk melihat-lihat rumah kami saja. Dia bukan pakar, tetapi dia adalah kumpulan pencari makhluk halus, kumpulan pencari hantu, dikenali sebagai Ghost Explorer. Bila sampai dalam rumah kami, khususnya dia mengatakan dalam rumah kami ada energi yang tidak sihat. Kami dinasihatkan untuk melakukan beberapa perkara. Tetapi selepas itu, saya dan suami tidak lagi diganggu Kisi setelah mereka lakukan entah apa yang dirahsiakan dari kami. Itulah peristiwa yang saya alami Kisi. Terima kasih dan selamat malam dari kiriman Juliana Barnett.